Jauh ke depan. Iya, telah ini kan satu dua. Ati lewat dah, apa dah orang cakap apa? Amu tu alaya apa muna kira? Mana amu tu amu? Kamu sini, kita akan dapat jadi atak lagi. Kami mereka mereka katu ala kian ni, ek ek ane itu katu ala kat mana? Bulat kulai bagi tiga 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 ni ane iba. Sunda, mereka lah honda ada saya, mereka wakar kala, mereka kahana ni mulu parang parang, mereka Paul dekiri tadi ni mereka ala muna, mereka kahana kahana. Paul paha kita dahai kan? Dahai kita. Lo bisak kita bagi balai mereka. Dekiri saya mereka. Mereka mayok kala bagi tambla kahana ni. Oh, itu aja rasa. Elolu, elo, ini rasa elolu. Tu piste ready mereka. Potting ready. Ini. Dandi na. Kita Oke, Ikan peteng peteng kehuan pasti, eva ke pelan pelan. Oh, hema me itu. Ya, alu kala, hema kita kena buat kala me hema mana? Alu ke pelan pelan, eva ke pelan pelan. Oh, ada alu kala, ada alu kala. Kau marah ni me, pelan dia ni me. Pelan ya, ni buat apa pelan? Pelan ni, ni tiga pelan. Ada pelan tiga, pelan merah macam mana nak lagi? Right. Ya, tapi seorang ada batet tiga mana? Oh, ni tambah lagi. Oh, tambah lagi. Eva, eva, yang ni tu mahu cerlok utawi ni. Thank you.